Pertama sekali, hari ini kita datang untuk menunjukkan taat setia kepada Duli Yang Maha Mulia Sultan Selangor. Dan untuk pengertian semua, memang GPMS telah menggambling seluruh tenaga daripada seluruh negeri Selangor untuk datang ke Masjid Sultan Salahuddin pada hari ini. Dan memang ketika semayang dan selepas semayang kami memang telah berkumpul menunjukkan kesetiaan pada Duli Yang Maha Mulia ketika di pintu masuk, di pintu diraja Masjid Sultan Salahuddin. Dan yang ada pada hari ini, yang rentang dapat dilihat ni, pamphlet ni, ialah kami punya stand. Apa yang kami tekankan kepada mereka pihak-pihak yang cuba untuk mempertikaikan. Kerana kita kena ingat, di hujung hari Sultan Selangor membuat keputusan atas kemaslahatan rakyat secara kebersama. Bukan untuk satu bangsa, bukan untuk satu agama, dia bersama. Dan jangan berbicara tentang artikel 8 Perlembagaan Persekutuan sekiranya tidak lihat kepada obligasi moral. Sebab itu obligasi undang-undang, kita ada moral obligation. It is lawfully right and morally right. Jadi kita kena lihat di situ bagaimana peranan rakyat Selangor, tidak kira adun daripada mana parti pun, untuk mengikuti titah tuan. Dan tak secara kasar lah boleh saya kata di sini, kalau masih ada apa-apa tentangan ataupun masih ada yang mempertikai, maka GPMS ke Majlis Belia Selangor ke, tak kisah, akan membuat satu lagi tindakan yang lebih agresif. Kami ada berbincang tadi, kalau kali ini kita gambling manusia pun tak boleh nak cukup ramai, lepas ni kalau masih tak boleh datang lagi, kita gambling haiwan pula datang ke sini. Kita bawa keseluruhan Kinzih pula, kita berkempen, kita berdemonstrasi di sini nak tunjuk bagaimana. Sebab kena ingat, titah Sultan untuk maslahat rakyat. Duli Yang Maha Mulia dah buka tangan terbuka untuk masing-masing daripada setiap bangsa agama untuk datang ke Selangor untuk mencari rezeki. Wilayah Sultan Kuala Lumpur juga dulu ialah di bawah naungan Selangor, disebabkan ihsan dan cinta Sultan Selangor Duli Yang Maha Mulia kepada rakyatnya dan juga kepada negara, itu pengorbanan baginda.